Hut! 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 Set! 46! 46! Hut! Set! 56! Hut! 22! Hut! Set! 28! 28! Hut! Hut! Set! 56! 22! Hut! Set! 56! 56! Hut! Hut! Set! 44! 44! 40 hut! Set! Hut! 46! 56! Hut! First down! Set! 56! Hut! 28! 56! Hut!
set. 50 sec. 44. Hut. Set. 22. Hut. Hut. First down. Set, 22, 50 sec, 40 sec, 40 hut. Red. Hut. 44. Hut. 28. 44. Hut. Twenty-eight! 20 hut! Oh!